Hoy ama. Oh Lord God, na natang kisus nung tatwang. Nah, si mama. Okay guys, kita mau makan mangga di tengah kegelapan. Hadi, mensudu. Ini nah. Ngamit. Ngamit ya. Aku pe atarang oi. Kilau. Kilauan. Kita nak punya muka macam mana? Mula. Nulot. Padas, no? Masya kau mau. Tuh. Tapi padas sedikit. So Lampung dah. Oh ya. Dah kita. Ah. Manuka dia. Pedas nah. Pedas guys. Kami nak pula dah ni. Tunggu dulu. Dah kan tu. Pedas. Pedas tak? Heeh. Ni makan dah.
Nah, manongki susi lo. Ma, amay na katongki susi nun sa inu. Berangin-angin, guys. Tolong, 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 tolong. Nah, mau tolong kama. Tolong. Kulit-kulit yang ada Nina dibuang. Sinogi di hoto sono. Sama Andi Tia.